Kalau bab dalam hutan atau nak track orang dekat dalam hutan, uh, kau tak boleh nak kalahkan tim ni. Assalamualaikum dan salam Melaka bersejarah. Alhamdulillah kita semua dipanjangkan umur untuk berjumpa lagi hari ini. Okey, hari ini aku terasa nak cerita pasal Sarawak pula. Nampak tak tak ada angin, tak ada gibut, terus masuk je kan. <lipot> <tell> Tapi itu bukan tajuk sebenar kita untuk hari ini. Macam yang kita tahu Sarawak ni pernah diperintah oleh keturunan Brooke pada satu masa dulu. Sir James Brooke atau Raja Putih Sarawak seorang tentera British yang telah memerintah Sarawak bermula pada tahun 1841. Macam mana pula tentera British boleh jadi pemerintah tentas Sarawak pula ni kan. Segalanya bermula bila kaum Dayak start menentang Kesultanan Brunei. Jadi James Brooke ni tolonglah Raja Muda Hashim wakil Kesultanan Brunei untuk handle masalah tu. Bila James Brooke berjaya settlekan masalah tu, Raja Muda Hashim pun jadikan James Brooke ni sebagai Raja Sarawak. Pelantikan James Brooke tu disahkan eh oleh Sultan Brunei iaitu Sultan Omar Ali Saifuddin yang kedua. Lepas tu pemerintahan diteruskan oleh anak saudara James Brooke iaitu Charles Anthony Johnson atau lebih dikenali dengan nama Charles Brooke pada tahun 18 67. Raja Sarawak kedua ni memerintah Sarawak sampai tahun 1917. Pemerintahan diteruskan lagi oleh anak Charles Brooke ni iaitu Charles Vyner Brooke, raja putih terakhir dekat Sarawak. Masa pemerintahan Charles Vyner Brooke ni lah Sarawak ni jadi lebih maju dari sudut ekonomi. Lepas Perang Dunia Kedua, Charles Vyner Brooke bagi Sarawak ni duduk dekat bawah kuasa kerajaan British pada 1 Julai 1946. Maka berakhirlah keturunan Brooke sebagai pemerintah Sarawak. Okey, sampai situ je cerita aku untuk hari ni. Eh boleh ke macam tu kan? Senang tau buat duit. Ok, apa yang aku nak cerita hari ni ialah sejarah sebuah pasukan keselamatan yang aku boleh katakan power lah dekat Sarawak. Pasukan keselamatan ni dikenali sebagai Sarawak Rangers. Sarawak Rangers ni lah yang jadi tulang belakang pemerintahan kerajaan Brooke dalam menjaga keselamatan Sarawak. Untuk pengetahuan korang, sebelum tu Sarawak tak ada lagi unit tentera yang khusus untuk jaga Sarawak. Keselamatan Sarawak ni lebih banyak bergantung dengan pengikut-pengikut Datu Melayu dengan pemimpin-pemimpin Iban. Selain tu, masa zaman James James Brooke, Sarawak ni banyak dapat support daripada tentera British untuk lawan dengan musuh. Jadi, pada tahun 1841, lepas pentempuran dengan rentap dekat Bukit Sadok, James Brooke ni tubuhkan satu pasukan bersenjata yang berfungsi sebagai polis dan tentera untuk menjaga keselamatan Sarawak. Diorang ni ditempatkan dekat kubu-kubu yang dibina oleh James Brooke dekat kawasan-kawasan yang strategik. Jadi, waktu mula-mula ditubuhkan tu, diorang ni dikenali sebagai Fort Man. Lepas habis pentempuran dekat Beting Maru pada tahun 1849, tentera British dah tak tolong Sarawak lagi dah. Walau macam mana pun James Brooke ni masih dapat sokongan daripada orang Melayu, orang Iban dengan kumpulan orang Afrika yang dikenali sebagai CD Boys. Diorang ni terus berkhidmat dengan Brooke sebagai pasukan keselamatan Sarawak. Pada tahun 1862, Sarawak Rangers dengan anggota seramai 120 orang telah ditubuhkan di bawah perintah Major WH Rockway. Untuk jadi anggota Sarawak Rangers ni tak adalah khas untuk orang Sarawak je. Terbuka juga untuk orang luar Sarawak. Jadi anggota-anggota awal Sarawak Rangers ni terdiri daripada orang Bumi Putra Sarawak, orang India India dan orang Jawa. Tapi kebanyakan anggota Sarawak Rangers ni di kalangan orang Iban. Pada tahun 1863, Sarawak Rangers telah terlibat dengan Perang Kayan Besau. Perang ni berpunca bila staf kerajaan Sarawak bangsa Eropah yang bernama Mr. Fox and Steel kena bunuh. Pembunuhan tu dilakukan oleh sawing, tani dengan skalai dan dikatakan diorang ni dapat protection daripada masyarakat Kayan dekat Rajang. Mula-mula Sarawak Rangers ni kena ambush dan diorang ni hampir kalah. Chasbrook sedau yang dia ni dah silap langkah sebab dia ni orang luau. Mana lemahir selok belok kawasan dekat situ. Jadi Chasbrook ni hantau tentera Kanuit yang diketuai oleh Unggat dengan Gerinang untuk buat serangan sebab diorang lagi faham keadaan geografi dekat situ. Diorang attack non-stop sampai perkampungan masyarakat Kayan ni hancur teruk. Disebabkan serangan yang bertalu-talu tu, ketua-ketua masyarakat Kayan ni terus surrender sebab diorang tahu diorang tak mampu nak kalahkan tentera Chasbrook ni. Seterusnya, Sarawak Rangers ni terlibat juga dengan Perang Katibas, perang dengan suku etnik Iban. Pada tahun 1870, Sarawak Rangers telah diketuai oleh Major F. Walter. Major Walter ni pegawai askar yang dah pencin daripada The 97th atau The Earl of Ulster Regiment of Food. Tapi masalahnya Major Walter ni tak jalankan tugas dengan baik. Beliau ni banyak gila kes kesalahan perdagangan. Jadi beliau ni telah digantikan oleh G.H. B.C. Hearst B.C. Hurst ni pula datang daripada 7th Dragon Guard, satu pasukan British Royal Cavalry. Dari segi latihan ketenteraan, masa tu Sarawak Rangers ni tak ada satu pun peraturan latihan yang spesifik. Sebabnya setiap ketua dalam setiap unit dalam Sarawak Rangers Rangers ni akan gunakan peraturan dan panduan diorang sendiri. Jadi latihan setiap unit tu memang tak berapa seragam lah yang seragam tu cuma pakaian diorang iaitu warna putih. Beberapa kumpulan kecil Sarawak Rangers telah ditempatkan dekat beberapa tempat macam dekat Miri Limbang, Kapit dengan Terusan. Diorang ni semua diberikan senjata Senada Enfield dan ada beberapa kumpulan yang dapat senjata yang lagi canggih pada masa tu macam Karbin dengan ML Guns yang macam Meriam tu. Sarawak Rangers ni makin berkembang dengan pertambahan anggota setiap tahun. Pada tahun 1890 jumlah anggota Sarawak Rangers ni dah cecah 371 orang. Selain daripada menjaga keselamatan daripada serangan orang luar, diorang juga pantau organisasi dekat dalam Sarawak yang berpotensi untuk mengancam keamanan Sarawak macam kumpulan kongsi gelap. Pada tahun 1898, Sarawak Rangers telah membantu F.O. Maxwell daubeni dengan Kapten Pack untuk tangkap budak-budak kongsi gelap Cina cabang Ji Hin Hui dekat Skobang. Sarawak Rangers juga banyak membantu untuk menjalankan hukuman bunuh di mana 20 anggota Sarawak Rangers telah terlibat dalam hukuman bunuh di bawah pimpinan Major D. Tugasan Sarawak Rangers ni telah dikembangkan lagi macam buat tugasan istiadat dan buat marching band sendiri. Pada tahun 1900, masa laksmana armada Sir H. Keppel dengan pegawai-pegawai kapal HMS Linnet datang melawat Sarawak, Sarawak Rangers ni lah yang telah membuat persembahan untuk menyambut kedatangan diorang. Selain tu, Sarawak Rangers terlibat juga dengan upacara tempatan macam sambutan hari kelahiran raja. Pada tahun 1932, Sarawak Rangers ni telah dibubarkan. Tapi disebabkan Sarawak Rangers ni bukan kaling-kaling punya orang diorang ni diserap masuk dalam pasukan polis Sarawak yang dikenali sebagai Sarawak Constabulary Sarawak Constabulary ni ditubuhkan bila Brooke tengok betapa kemasnya pasukan polis negeri-negeri selat negeri-negeri Melayu bersekutu dengan tidak bersekutu Sarawak Constabulary bermula dengan 859 orang anggota untuk menggantikan tugas Sarawak Rangers pada tahun 1940 Sarawak Constabulary dipecahkan kepada dua unit unit A terdiri daripada pelbagai anggota yang menjalankan tugas-tugas am polis menjaga keselamatan dan keamanan Sarawak. Unit B pula terdiri daripada 3 pelatun orang dayak yang diberikan tugas separa tentera. Lebih kurang macam tugas polis hutan kita sekarang lah. Bila Perang Dunia Kedua meletus, Sarawak Constabulary fight gila untuk protect Sarawak daripada serangan Jepun. Masa penghujung tahun 1941, kerajaan Sarawak tarik balik anggota-anggota daripada Sarawak Constabulary untuk tubuhkan balik Sarawak Rangers. Diorang ni ditugaskan untuk sekat pergerakan Jepun yang dah mendarat dekat Lutong Miri. Tentera Jepun memang struggle gila nak kalahkan Sarawak Rangers ni sebab diorang ni bukan jenis senang now nak give up tau. Sayangnya Jepun punya askar ni lagi ramai. Lepas tu senjata Jepun ni lagi power. Jadi Sarawak Rangers ni fail nak sekat pergerakan Jepun. Dalam masa beberapa berapa hari je Sarawak pun jatuh dekat tangan Jepun. Sarawak Constabulary telah dibubarkan dan diorang kena berkhidmat pula sebagai polis Jepun. Anggota Sarawak Rangers yang hidup lagi diorang ni balik kampung dan jadi rakyat biasa yang duduk dekat rumah panjang dekat pedalaman Sarawak. Lepas Jepun kalah, anggota Sarawak Rangers ni dipanggil balik untuk jadi polis hutan dan ditugaskan untuk menentang pengganas komunis masa darurat dekat tanah Melayu. Dalam tempoh darurat ni seramai 1168 anggota Sarawak Rangers telah berkhidmat untuk kerajaan British dan masa ni le diorang dikenali sebagai Iban Trekkers. Sarawak Rangers dekat tanah Melayu ni telah dimansuhkan pada 31 Mac 1960. Kemudian Sarawak Rangers ni telah ditubuhkan semula untuk berkhidmat di bawah Far East Land Forces pada 1 April 1960. Bila Malaysia dibentuk Sarawak Rangers di bawah Far East Land Forces dibubarkan pada 15 September 1963. Pembubaran ni pula yang membentuk Regiment Ranger Malaysia. Pada tahun 1992 Regiment Ranger Malaysia telah ditukar nama kepada Regiment Ranger dia diraja RRD dan nama ni kekal sampai ke hari ni. Pada tahun 2011, satu majlis yang dinamakan Miring Ops My Pulai yang bermaksud ops bawa balik telah diadakan. Majlis ni bertujuan untuk kebumikan balik 21 rangka anggota Iban Trekkers yang terkorban dekat semenanjung Malaysia dengan Singapura. Masih diorang ni berlawan dengan komunis dulu. Untuk pengetahuan korang, anggota Iban Trekkers yang terkorban ni dikebumikan terus dekat mana diorang ni meninggal sebab nak bawa balik pun susah masa tu kan tengah darurat. So, lepas dah capai kata sepakat kerajaan Malaysia setuju nak bawa balik semua pahlawan Iban daripada pelbagai tempat untuk balik semula ke Sarawak. Nanti aku akan paparkan nama-nama anggota Iban Trekkers yang dibawa balik ke Sarawak ni. Pada bulan April 2017, satu majlis makan malam sempena 150 tahun penubuhan Sarawak Rangers telah diadakan. Dalam majlis tu, yang dipertua negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud menyampaikan sumbangan yang berjumlah RM50,000 kepada Persatuan Veteran Sarawak Rangers. Selain tu, sumbangan RM RM50,000 lagi telah disampaikan oleh Timbalan Ketua Menteri Sarawak, Datuk Amar Douglas Ugah Embas sebagai Wakil Kerajaan Negeri Sarawak. Pada 19 Mei 2023, Adun Balih Nicholas Kudi Jantai cadangkan untuk tumbuhkan balik Sarawak Rangers ni. Beliau cadangkan kepada Kerajaan Sarawak untuk rekrut pesara-pesara Angkatan Tentera Malaysia untuk diserapkan dalam Sarawak Rangers untuk membantu pasukan keselamatan dekat sempadan. Macam yang kita semua tahu, Kerajaan Indonesia nak pindahkan ibu negara diorang ke kawasan pantai timur Kepulauan Borneo. Jadi mesti berlaku aktiviti perkembangan ekonomi dengan sosial dekat kawasan tu. Oleh itu, isu keselamatan dekat sepanjang sempadan Malaysia dengan Indonesia ni kena diketatkan dan dikukuhkan. Secara konklusinya, Sarawak Rangers ni dah terlibat dalam banyak operasi ketenteraan sama ada dekat dalam dan luar negara. Selain tu, daripada Sarawak Rangers ni lah, lahirnya ramai pahlawan negara yang power-power. Contohnya Kanang Anak Langkau. Menurut pengerusi Persatuan Veteran Tentera Core Ranger OVTKR, Lieutenant Lieutenant Colonel Bersara Muhammad Melintang Abdullah. Sarawak Rangers ni menjadi satu platform untuk anak-anak Sarawak ni nak bina kerjaya dalam bidang keselamatan dan pertahanan negara. Dalam masa yang sama, anak-anak Sarawak ni boleh dapat peluang untuk pegang jawatan tinggi dan dapat peluang untuk berkhidmat di peringkat antarabangsa. Maka itulah dia sejarah ringkas pasal satu pasukan elit yang power dalam negara kita iaitu Sarawak Rangers yang aku boleh katakan menjadi kebanggaan anak-anak Sarawak ah. Macam biasa kalau korang ada pendapat, pandangan nak tambah atau nak betulkan fakta aku korang boleh tuliskan dekat ruangan komen dekat bawah dan kalau korang suka video ni nak bagi hadiah dekat kita orang korang boleh tekan button super thanks dekat bawah video ni juga yang paling penting jangan lupa subscribe membership keluarga gigi emas kalau korang nak tengok video aku lagi awal daripada orang lain aku nak minta maaf ada kata aku ada terkasau bahasa tersalah fakta ataupun penyampaian aku kurang menarik hari ni semoga kita semua dipanjangkan umur untuk berjumpa lagi dalam video yang seterusnya assalamualaikum dan salam melaka bersejarah Video ni nampak macam pendek eh. Mm. Kejap kejap dah habis.